pengurusan trafik akan melancarkan Opselamat 22. Opselamat kali ini adalah Opselamat 22 bermula daripada 8 sehingga 13 hari bulan, iaitu 2 hari sebelum, 2 hari selepas perayaan Aidilfitri yang kita jangkakan insya-Allah pada 10 dan 11. Konsep Opselamat 22 ini bertumpukan kepada bagi kita mengurangkan kemalangan di tahap yang paling minimal lah kalau kita boleh buat, dan memastikan aliran trafik berjalan dengan lancar. Masih lagi mengekalkan tema yang sama, rumah selamat, selamat sampai ke destinasi. Tumpuan kita adalah kepada mendidik, bila op ini ada. Yang pertama sekali, sikap adalah salah satu elemen yang penting sebagai pengguna jalan raya, kerana semua pengguna jalan raya hendaklah bertanggungjawab di antara satu sama lain. Itu sangat mustahak. Saya nak mengingatkan kepada mana-mana masyarakat yang hendak pulang ke kampung berhari raya, maklumkan pergerakan bahawa kita tiada di kediaman kepada balai polis yang berhampiran, ataupun menggunakan USP untuk memaklumkan. Sebab kita akan membuat rondaan di kawasan-kawasan rumah yang dimaklumkan bahawa penghuni dia bercuti berhari raya menyambut Aidilfitri. Bukan saja yang bercuti untuk menyambut Aidilfitri, yang bukan Muslim pun boleh. Bila nak, kita nak keluar daripada rumah, maklumkan, insyaAllah. Jadi macam mana pula tindakan kepada mereka yang menyusun? Yang itu memang tak sepatutnya kita akan nasihatkan. Buat masa ini, kita lebih nak beri nasihat pasal orang nak balik kampung. Bukan kita nak mencari kesalahan. Kita nak mempermudahkan, nak melancarkan lalu lintas. Mungkin yang U-turn tu, kita akan tutup U-turn tu supaya tak boleh U-turn. Itu mungkin salah satu pendekatan kita.